kalau awak meniru awak salah, tapi kalau awak tengok contoh macam mana orang buat, awak buat itu tak jadi masalah. Jangan tiru. Memanglah maksudnya bila awak tiru dia jadi plagiat. Plagiat ni memang sesuatu yang tidak boleh diterima dalam akademik. Tapi sebenarnya sebenarnya pendidikan kita ni penuh dengan peniruan. Contohnya macam mana nak menulis, kita tiru macam mana cara orang menulis. Kita membaca, tiru macam mana cara orang baca. Sebab kalau kita tak boleh belajar, sebenarnya belajar ni cara kita nak meniru. Tapi kita meniru tu adakah benda tu baik ataupun tidak? Dia sama macam politik lah. Politik tu sebenarnya baik. Tapi kalau kata cara permainan politik tu, dia akan jadi tak betul lah. Tahu bila awak mendah di mungkin kawan-kawan awak pun pergi bantu awak. Ini kalau belagak sangat, orang tak nak cari kita. Tapi kalau kita tahu nak rendah diri, kita tahu apa, nak minta tolong orang, kita cakap elok-elok, mungkin kawan kita boleh tolong kita.